小气。Aku dah tak nampak. Jim. Boleh nampak sebelah kanan. The best lah Zal. Itu betul dua kaki. Oi. Oh, kena rombat. Yo. Kena rumput. Kena rumput. Mamat tu dah lah kepalanya tak ada rambut dah. Amy must speak English, ya? Huh? Oh yeah, sorry, sorry, bro. Full memory ya, Zal.